Assalamualaikum, berjumpa lagi kita kali ini. Okey, hari ini Mak Angah nak kongsi satu resepi ya, iaitu nenas yang dah viral sekarang ni, iaitu nenas goreng ya. Tapi kali ini Mak Angah nak cuba resepinya yang agak berlainan sedikit. Okey, kita nantikan bahan-bahannya. Okey, kita tengok bahan-bahan. Kita ada nenas yang siap dipotong dan dibersihkan. Okey, 1 cawan tepung beras, setengah cawan tepung jagung, 1 biji telur ayam, 1 gelas air putih, sedikit serbuk kunyit, sedikit cuka, 3 sudu besar brown sugar, 10 biji cili padi yang siap dihiris, 3 ulas bawang putih yang siap diketuk, dan juga sedikit sos ikan ya. Okey, jom kita masak. Okey, mula-mula kita campurkan tepung jagung, telur, air. Pastikan ya air tu letak sedikit dahulu supaya nanti kita boleh pastikan yang ianya tidak terlalu pekat dan juga tidak terlalu cair ya. Sekiranya pekat kita boleh tambah kendian lah. Okay, kita kacau dia bagi sebati. Boleh tambahkan sedikit lagi air. Okey. Pastikan semua ni kita gaulkan dia sehingga dia rata ya. Halus dia punya tepung tadi. Okey. Sedikit garam. Serbuk kunyit. Dah agak kuning ya. Okey. Kemudian masukkan nenas yang kita dah potong tadi ke dalam ancuhan tepung ni ya. Kita gaul rata dia. Okey. Kalau agak cair kita boleh tambahkan sedikit tepung ya. Okey, ini bacuhan yang kita buat tadi ya. Okey, kita panaskan kuali dengan sedikit minyak ya. Agak-agak minyak tu boleh menutup bahan yang kita nak goreng nanti ya. Okey, tunggu minyak tu panas dahulu. Okey, ini bahan yang kita buat tadi kita nak goreng. Minyak pun dah panas. Kuatkan sedikit api ya. Biarkan dia garing. Okey, kita boleh alihkan ya. Bagi dia sama rasa kena dengan minyak. Biarkan dia garing. Okey, kita boleh angkatkan
nanas goreng tadi ya. Okey, ini nanas yang siap kita angkat tadi. Okey, selepas ni kita nak buat sos dia ya. Okey, kita tengok cara-cara. Kita panaskan sedikit minyak. Kita tumis bawang putih 3 bilas ni ya, yang dah siap diketuk tadi. Okey, masukkan cili. Dia brown sugar, sedikit cuka, sedikit air, dan juga sedikit sos ikan ya. Kita ulang masing-masing sama ada nak banyak, nak ataupun sikit. Okey, tunggu sehingga dia mendidih. Sos kita sudah agak mendidih, dah agak pekat sedikit ya daripada yang tadi. Okey, kita boleh tinggalkan sedikit lagi untuk memekatkan dia dalam 1 ke 2 minit lagi. Okey, ini sos yang kita dah siapkan tadi. Okey, kita boleh hidangkan dengan nanas goreng viral ya. Okey, nanas goreng viral kita dah siap. Nanas goreng apa? Nanas goreng mangga gorgeous bersama sos ala-ala Thai. Pasti sedap. Jangan lupa like and subscribe dan cuba resepi ini. Okey, bye.